السلام عليك زين الأنبياء. سيد المسلمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Moga-moga kita mohon juga pada Allah selawat dan salam yang kita kumandangkan ke hadratul Rasul sallallahu alaihi wasallam itu disampaikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menjadi sebab kita ini dikenali oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan inni la'arifu hajaran di Makkah kanat tusallimu alayya. Aku benar-benar kenal batu-batu yang mengucapkan salam kepada aku ketika aku di Mekah. Batu yang mengucap salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu merujuk kepada kisah selepas baginda bertemu dengan Sayyidina Jibril alaihi salam di Gua Hira, pelantikan menjadi rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka pulang daripada Gua Hira itu seluruh pokok, seluruh batu yang ada di mana di kota Makkah, di Makkah itu mengucap taniah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan memberi salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu lorong, sehingga saya tak tahu lorong ini masih ada tidak, yang dinamakan dulu Zuqaqul Hajar, lorong batu. So, di situ dulu ada batu-batu yang beri salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketika sudah bertahun-tahun kejadian itu di Madinah, Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita, aku kuasa kenal, aku betul-betul kenal batu yang beri salam kepada aku. Hadirin hadirat rahimakumullah, batu tak ada, tak ada, tak ada hidung, tak ada mata, batu beri salam ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata aku kenal. Apatah lagi kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita beri salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita berselawat mendoakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan kamu kira Nabi sallallahu alaihi wasallam tak tahu. Jangan kamu kira Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sudah mati, sudah tak ada apa-apa. Ya, insya-Allah.